Okey, sekarang saya fokus kepada ukur badan. Untuk ukur badan, saya nak anda bayangkan ini badan pelanggan ataupun badan anda sendiri. Okey, first, kita kena ukur bahagian bahu. Okey, tak kisahlah. Bahu, cara dia daripada hujung bahu. Untuk t-shirt ni, saya sarankan bahu tu biar cantik lah. Jangan buat bahu jatuh. Okey, daripada bahu, daripada hujung bahu naik ke tengkuk. Dia mesti terkena tengkuk. Saya tak nak anda rata macam ini je. Tak boleh ya. Untuk kelas saya ajar naik dari tengkuk. Okey, naik dari tengkuk. Kemudian turun balik pergi ke belakang ni. Ke hujung bahu. Okey, kemudian nak ukur labuh tangan. Ukur labuh tangan. Daripada hujung bahu ni, anda letakkan pita ukur. Kemudian tarik untuk lengan pendek. Yang lengan yang saya pakai ni dia sinting tau ataupun dia singkat sebab dia punya fashion kan. So saya punya 7 inci size S. Jadi kalau anda nak ikut size anda sendiri boleh. Caranya macam mana? Daripada sini anda minta buat begini, naikkan 2 inci ke atas untuk dapatkan lengan pendek untuk t-shirt. Okey. Okey, kemudian kalau nak buat lengan panjang, saya syorkan daripada buku tangan ni anda turunkan 2 inci ataupun 1 inci setengah. Ni buku tangan ni yang jendul ni. Okey. Turunkan 2 inci ataupun 1 inci setengah untuk buat lengan panjang. Selesai yang itu. Kemudian ukur leher. Ukur leher, saya cadangkan anda ukur. Okey, buka sikit yang ini, anda tengok bahagian paling bawah. Paling bawah leher lah. Letakkan macam ni. Dan kita kena tukar kepada inci tau. Ambil semua dalam inci, keras kita inci. Ni berapa? Salah saya 15. Kita kena tambahkan kelonggaran 1 inci. Jadi kita ukur fit, sorry. Saya punya fit berapa? Ukur fit dulu. Dalam 14.5. Tambah 1 inci jadi 15.5 ataupun kalau saya nak buat 16 pun boleh lah. Jadi kesimpulannya ukur fit leher. Kemudian tambah 1 inci. Untuk dada, anda kena ukur dada bahagian yang paling penuh. Apa maksud paling penuh? Bahagian yang paling penuh. Okey, anda kata dari sisi badan pelanggan, anda ukur macam ini. Okey, nampak? Senangnya saya ada patung tu, senang saya nak ajar. Okey, nampak? Dia kena macam ini. Ukur fit. Ukur fit berapa dan tambah 1 inci untuk keselesaan. Untuk kelas t-shirt ni, saya ajar sekali ambil dan ukur. Lepas tu tambah kelonggaran. Untuk t-shirt je. Kelas lain saya tak ajar macam ni. Okey. Bayangkan ni badan orang. Okey, ada ukur bahagian yang paling fit. Maksudnya paling penuh lah. Paling besar. Ni badan saya, pastikan pita ukur ni dalam keadaan rata di belakang. Jangan ada gelembung macam gitu. Ha, ni salah. Kena pastikan dia rata. Dan kalau dia besar, ha, ukur yang bahagian yang paling besar. Okey, so yang ini kalau saya 30 berapa ni? Kecilnya badan saya. Okay, lebih kurang dalam 35 ataupun 36. 36 lah, ambil 36. Yep, bagi dia. Dalam 36, kemudian tambahkan 1 inci untuk keselesaan. Jadi 37 dah ada saya. Okay, buka hujung lengan. Buka hujung lengan, anda ukur fit kalau nak buat lengan cuff. Ataupun lengan yang ada cuff t-shirt tu kan. Anda ukur fit. Fit macam ni. Okay. Fit macam ni, kalau gini dia 6.5 kan. Anda tambahlah jadi 2. Tambah 2 inci. Tambah 2 inci dia jadi 8.5 inci. Yang ni untuk kain dia. Untuk cuff dia nanti kita akan buat dalam 6.5 inci. Cuff ni yang tu. Dia punya kain lain. Anda kena take note eh. Maksudnya kat sini. Ni 6.5 inci kan. 6.5 inci. Tambah 2. Untuk siap kelonggaran. So 8.5 inci. Okay. Ingat je 8.5 inci. Nanti buat cuff cerita lain. Nanti saya akan ajar cerita lain. Okay. Itu sahaja. Kalau ada penambahan, saya boleh buat video lain. Ataupun anda boleh apa-apa saja. Tengok video seterusnya. Jumpa anda lain kali. Dan anda nak belajar lebih banyak tentang ilmu jahitan? Apa kata anda dapatkan buku koleksi jual terbang? Nanti anda akan belajar lebih banyak video selain daripada video yang anda tengok ni. So macam mana anda dapatkan? Ada link di bawah video ini. Anda klik, nanti anda boleh buat payment. Kemudian kita akan bagi video seterusnya untuk anda belajar. Dapatkan sekarang.